Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB telah meluluskan pembiayaan berjumlah RM48 juta untuk tempoh 2 bulan pertama tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Dato' Azhar Ahmad berkata pembiayaan kewangan itu diberikan kepada 352 usahawan melalui pelbagai skim yang ditawarkan di bawah PUNB. Termasuk berbagai-bagai skim yang kita macam tadi lihat tadi, skim usahawan muda, skim putra, siswaza. Kita yang nampak ni sekarang ni petrol station, skim retail kita, prosper retail kita, itu skim banyak daripada sektor petrol station. Dan yang kedua ni kita nampak ni daripada segi pendidikan, childcare. Okay. Yang ketiga ni health, segi health center, pharmacy semua. Pada pembentangan bajet 2018, kerajaan mengumumkan peruntukan RM200 juta kepada PUNB bagi membantu usahawan tempatan. Sejak ditubuhkan pada 1991 sehingga kini, perbadanan itu telah meluluskan pembiayaan berjumlah RM2.7 bilion kepada 9,500 usahawan. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas majlis menandatangani dokumen ikrar bebas rasuah. Majlis itu disaksikan pengerusi PUNB Tan Sri Muhammad Ali Rustam dan Timbalan Ketua Pesuruhjaya dan Profesionalisme Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Datuk Jaafar Mahat.